Hai, hari ni kita akan buka satu kipas jenis ceiling, jenis Deka 65 inci size. Okay, kalau standard size tu size dia lebih kurang 56 inci, tapi ini 65 inci, besar sikit. So tanpa membuang masa, kita buka kipas ni, kita tengok apa dalam dia. Okay. Okey, kalau anda lihat, nah jenis kipas dia, okey. Ini kipas ceiling brand Deka, Deka warna ditulis 65 inci. So cantiknya. So kita tengok dalam dia ada apa. Okey, kita akan buka. So kita ada surat pembelian. Ni lah bilah dia. Ada bilah dia. Ada berapa bilah? Ada 1 bilah, 2 bilah, 3 bilah, 4 bilah, 5 bilah. So ada 5 bilah. 5 bilah. Dan kita ada remote control. Dan dalam dia ni tempat sangkut dia. Tempat sangkut. Untuk sangkut di atas sana. Dan yang ni dalamnya pula lagi kita ada ni dia punya cover dia brand Deka. Dan ni cover bawah dia. And then yang ni yang mahal. So okay. So yang ni kita akan pasang dia begini ya. Yang ni kita akan ambil batang besi ni. Dan kita akan masuk di sini seperti begini. Kalau anda lihat dia ada lubang-lubang. And then kita akan buat wiring masuk di sini. Dan kita akan sangkut ke atas ceiling. Okay. So ni dia. Ada live, neutral, and bawah sekali ialah apa tu? Light. Live, neutral. So live, neutral lah. So yang ni patutnya earth. Okay. Yeah. So